Alhamdulillah, mudah-mudahan memberi manfaat juga bagi mereka yang ada kekangan dan mereka yang duduk berjauhan, insya-Allah. Jadi muka surat 11. Kepentingan ilmu tasawuf. Dah rekod? Dah rekod lah. Kepentingan ilmu tasawuf. Muka surat 11. Ilmu tasawuf merupakan satu ilmu yang sangat penting dipelajari dan dijalani oleh setiap Muslim. Jadi ilmu yang wajib dipelajari seperti yang telah kita bahaskan dalam sesi-sesi sebelum ni, iaitu ilmu tauhid, ilmu fiqh, ilmu tasawuf. Itu berdasarkan hadis yang panjang, hadis Jibril alaihissalam yang datang dalam majlis bersama dengan Nabi, diajukan 3 soalan. Ma huwa, apa itu Islam, apa itu iman, dan apa itu ihsan. Maka rukun agama itu 3. Arkanuddin, rukun agama itu 3, iaitu iman, Islam, dan ihsan. Ini yang disebut sebagai kesepaduan ad-din, kesempurnaan agama itu ataupun kesepaduan ad-din agama ialah apabila padanya terhimpun iman, Islam, dan ihsan. Maka iman, Islam, ihsan ni tidak boleh diasing-asingkan, tidak boleh dijujuk-jujukkan, tidak boleh dipisah-pisahkan. Ada hubung kait yang sangat rapat, barulah amal kita itu sempurna. Kalau amal kita walaupun sempurna pada sisi fiqh, namun akidah kita tidak betul, maka amal kita tidak diterima di sisi Allah. Walaupun amal kita hebat sekalipun, walaupun ribuan amal kita, tasbih kita, zikir kita, ibadah kita, rukuk kita, sujud, tapi akidah kita akidah yang tidak betul, maka tidak sah iman, tidak sah amal kita. Walaupun pada sisi fiqh sudah sah, walaupun pada sisi syariat sudah sempurna menurut segala perbahasan dan segala syarat-syarat yang telah dibahaskan oleh ulama-ulama fiqh, namun akidah kita tak betul. Kalau akidah kita tak betul, berarti ibadah kita ditolak oleh Allah. Sekiranya akidah kita betul, fiqh kita pun dah tepat dengan apa yang mengikuti acuan fiqhnya, akidah kita akidah yang sahih, namun dalam batin kita ada tujuan lain dalam kita melakukan amal tersebut, ada maksud lain, ada keinginan lain, ada kemahuan lain, maka amal kita juga tidak diterima di sisi Allah. Begitulah maksudnya dalam amal ibadah kita sehari semalam, kalau tidak sempurna ketiga-tiga ini ataupun tidak ada salah satu di antara 3 ini, maka amal kita ditolak di sisi Allah. Karena di sana ada amal zahir, ada amal batin. Amal zahir kita mengikut apa yang telah ditetapkan oleh para ulama-ulama fiqh. Adapun amal batin itu melibatkan hal qalbu kita, keadaan hati kita dengan Allah. Maka di sana ada tuntutan. Pada amal zahir juga ada tuntutannya, pada amal batin juga ada tuntutannya. Pada amal zahir ada arah, ada suruhannya oleh Allah dan ada larangannya. Begitu juga pada amal batin ada suruhan daripada Allah dan ada larangannya. Maka jangan kita mengabaikan aspek, jangan kita hanya menekankan aspek zahir semata-mata, pada masa sama kita mengabaikan aspek batin, aspek qalbu. Kerana yang menjadi tempat tindikan Allah, tempat Allah Ta'ala pandang ialah qalbu. Walaupun amal zahir kita sudah baik, namun amal batin kita tidak sempurna, maka amal yang kita lakukan itu tidak akan diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mempelajarinya adalah fardu ain, wajib atas sekalian muslim, kerana ianya boleh mendatangkan celah pada ibadah. Berarti kalaulah tidak ada tasawuf pada qalbu kita, ataupun tasawuf itu tidak benar-benar hidup dalam qalbu kita, dalam batin kita, maka ia boleh mendatangkan celah pada ibadah kita di sisi Allah dan merosakkan nilai iman seseorang hamba di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dengan tasawuflah ia akan menyempurnakan iman kita,
Dengan tasawuflah ia menyempurnakan amal ibadah kita di sisi Allah. Jadi tasawuf menyempurnakan imanmu, tasawuf menyempurnakan amal ibadahmu. Tasawuf menyempurnakan amal zahirmu, tasawuf juga menyempurnakan amal batinmu di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka penting belajar ilmu tasawuf ni. Dan ilmu tasawuf ilmu yang memberikan tumpuan kepada qalbu, tazkiyah, penyucian, bagaimana untuk nak mendapat kejernihan hati, bagaimana nak dapat hati yang bersih, hati yang benar dengan Allah Subhanahu wa taala. Apabila seseorang itu sudah memiliki hati yang bersih, kejernihan jiwanya, kejernihan qalbunya, maka dia akan menjadi manusia yang sentiasa redha dengan Allah Subhanahu wa taala. Dia akan jadi manusia yang akan menerima apa yang Allah Ta'ala tentukan ke atas dirinya. Apa yang berlaku, dia menerima. Menerima itulah redha. Kerana dia akan memahami. Dia akan memahami apa yang keinginan Allah. Dia akan mendapat kepahaman, dia akan mendapat jawapan demi jawapan daripada Allah dalam setiap apa yang berlaku dalam hidupnya. Kerana dia sudah memiliki kejernihan hati, kejernihan jiwa. Berarti apabila seseorang itu memiliki kejernihan hatinya, kejernihan jiwanya, qalbunya bersih, maka dia adalah orang yang dekat dengan Allah. Dia adalah orang yang akan beradab dengan Allah. Dan dia akan memiliki adab-adab yang baik, kehalusan adab dengan Allah Subhanahu wa taala. Walaupun amalnya sedikit, walaupun ibadahnya sedikit, walaupun ilmunya sedikit, namun dia memiliki kejernihan hati, dia memiliki kejernihan jiwa, hatinya bersih, hatinya benar dengan Allah, maka dialah orang yang memiliki kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi kedudukan seseorang itu di sisi Allah ialah sejauh mana kejernihan hatinya. Apabila hatinya bersih, maka dia layaklah mendapat tajalli, limpahan, pembukaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dia akan mendapat kepahaman, dia akan dibukakan pengenalan demi pengenalan rahsia-rahsia Allah ketika hatinya bersih. Maka dia akan jadi manusia yang akan boleh terima apa pun yang berlaku dalam hidupnya. Dia tidak akan mengeluh, dia tidak akan ada keresahan, dia tidak akan ada kegelisahan, dia tidak akan ada ketakutan, dia tidak ada kebimbangan. Dia tidak akan salahkan orang lain, dia tidak akan cari kesalahan orang lain. Hidupnya akan tenang setenang-tenangnya lantaran kerana dia boleh menerima segala apa yang Allah Ta'ala takdirkan dalam hidupnya. Kerana Allah Ta'ala, seperti mana saya selalu sebut dalam kuda-kuda saya, Allah Ta'ala ni suka nak menguji sejauh mana kebenaran hatimu denganku. Engkau hambaku, ya. Betul engkau hambaku, ya. Benar kau mencintaiku, ya. Benar engkau rindu kepadaku, ya. Benar engkau kasih kepadaku, ya. Benar engkau akan taat kepadaku, ya. Benar engkau menyerahkan seluruh hidupmu kepadaku, ya. Maka setiap kalam dan setiap ungkapan kita mengiyakan persoalan-persoalan itu, maka Allah Ta'ala akan uji. Allah Ta'ala akan uji. Sejauh mana betul cintamu kepadaku, sejauh mana benar hatimu kepadaku, sejauh mana penyerahanmu kepadaku, sejauh mana tawakalmu kepadaku, sejauh mana keyakinan dan kepercayaanmu kepadaku, sejauh mana ketaatanmu kepadaku. Maka segala ungkapan itu tidak akan dapat dinilai selagi mana tidak diuji. Maka ujian-ujian ini ialah Allah Ta'ala nak menguji sama ada kita lulus ataupun tidak lulus. Kita tidak terima, tetap kita akan jadi, kita terima ke, kita tidak terima ke, kita tidak terima sekalipun, tetap Allah Ta'ala berikan ujian. Maksudnya kalau kita tak terima, Allah tak tarik ujian itu, tetap kamu akan diberi ujian. Mahu tidak mahu, kita sebagai hamba, maka kita kena menerima apa yang Allah Ta'ala takdirkan. Cuma di sana ada mereka yang boleh menerima apa yang Allah Ta'ala takdirkan, ada mereka yang tidak boleh menerima.
Menerima ataupun tidak boleh menerima itu kembali keadaan nafsunya, keadaan qalbunya di sisi Allah. Orang yang memiliki kejernihan hati, maka dia akan memiliki nafsu yang baik. Dia akan berlaku tingkatan nafsunya di sisi Allah. Dan apabila dia mencapai nafsu yang mutmainnah, nafsu yang radiyah, mardiyah, kamilah, itu tinggi sangat. Paling kurang pun mencapai nafsu yang mutmainnah, maka dia akan tenang, dia akan sabar, dia akan redha dengan apa yang berlaku dalam hidupnya. Maka nak dapat sifat-sifat ini, nak dapat sifat-sifat yang dikatakan sifat-sifat yang baik, ataupun disebut sebagai akhlak ilahiyah ataupun akhlak rabbani, ataupun nak dapat yang dikatakan sifat-sifat ataupun jiwa Muhammadiyah, pekerti Muhammad, itu tidak akan diperolehi selagi mana kita tidak benar-benar terjun dalam lautan tasawuf. Jadi akhlak ilahiyah, akhlak ketuhanan, akhlak rabbaniyah, ataupun istilah lain jiwa Muhammadiyah, ataupun istilah lain pekerti Muhammad, kata Ibn Walid, itu tidak akan kita memilikinya selagi mana kita tidak benar-benar terjun dan berenang dalam lautan tasawuf. Boleh faham? Jadi terjun dalam lautan tasawuf ni bukan sekadar hanya mengaji tasawuf, tetapi bagaimana kita nak didik qalbu kita supaya benar-benar bertasawuf. Ada mereka mengaji tasawuf tetapi qalbu belum bertasawuf. Jelas? Itu dua perkara yang perlu kita bezakan. Ada mereka walaupun telah tamat seluruh kitab tasawuf, namun belum lagi jiwanya bertasawuf. Walaupun dia dah tamat kitab hikam, kitab Minhajul Abidin, seluruh dah kitab-kitab tasawuf, selagi mana dia tidak betul-betul menyelami dan berenang dalam lautan tasawuf, maka dia belum bertasawuf. Maka nak menyelami inilah perlu kepada perjalanan sulukiyah, perlu kepada tarbiyah, perlu kepada bimbingan oleh para guru yang mursyid, para pembimbing rohaniyah. Barulah dia benar-benar menyelami hal itu. Kalau tidak, dia hanya memiliki tasawuf ilmu, tapi pada praktikal kehidupan tidak berlaku. Maka sufi ini bukan pada bicara, sufi itu bukan pada pakaian, sufi itu bukan pada amalan, tapi sufi itu apabila benar-benar hatinya itu boleh menerima apa yang Allah Ta'ala takdirkan dalam hidupnya, dia diam dan dia melihat kebaikan-kebaikan Allah di sebalik apa yang Allah Ta'ala takdirkan dalam hidupnya. Bahasa mudah, Allah Ta'ala nak memperkenalkan dirinya di sebalik setiap takdirmu. Dan setiap langkah kita ini dalam takdir Allah, betul? Dan kita tidak boleh lari langsung daripada takdir Allah. Tidak ada siapa yang boleh lawan takdir Allah. Tidak boleh siapa yang boleh berhentikan takdir Allah ke atas dirinya. Tidak boleh ada siapa pun yang boleh nak mengolah takdir Allah. Jadi setiap langkah kita ini diiringi takdir Allah yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kita tak boleh lari daripada takdir Allah. Maka para ulama sufi sebut apa? Jangan kamu bermusuh dengan takdir Allah. Jadikan takdir Allah itu sebagai temanmu. Jadilah takdir Allah itu sebagai sahabatmu. Maka sebenarnya apa yang berlaku dalam hidup kita, apa yang telah ditakdirkan oleh kita, apa yang telah ditakdirkan oleh Allah dalam hidup kita ini, ialah aku nak memperkenalkan diriku. Aku nak bagi tahu tentang sifatku, kewujudanku di sebalik setiap takdir yang berlaku. Aku di sebalik kesusahanmu. Akulah di sebalik kesenanganmu. Aku di sebalik kesedihanmu. Aku jugalah di sebalik kegembiraanmu. Aku di sebalik kelapangan hidupmu. Aku juga di sebalik kesempitan hidupmu. Aku di sebalik kesihatanmu yang baik, tubuh badanmu yang sihat. Aku jugalah di sebalik kesakitanmu. Aku di sebalik kejayaanmu, dan aku juga di sebalik kegagalanmu. Berarti tidak lain. Hidup ini semuanya nak menceritakan tentang Allah, tentang dirinya. Itu yang saya baca kitab bicara diri yang telah kita bahaskan. Berarti apa yang berlaku dalam hidup ini adalah aku nak menyatakan tentang diriku. Di sebalik takdir itu, aku nak nyatakan tentang wujud aku, keberadaan aku, kasih sayang aku,
keampunan aku, rahmat aku, kecintaanku. Maka di sinilah perlu kepada tasawuf, agar hati kita boleh berinteraksi dengan segala tajalli-tajalli Allah. Dan saya akan bahaskan bicara tajalli ini dalam kitab ini nanti. Kitab Allah Syariat Hakikat 2, memandang wajah tajallinya. Jadi malam ni saya akan daurahkan. Kalau ikut malam ni jam 8. Jangan lupa kat apa? Malam ni pukul 8 malam sampai pukul 11 malam, kalau diberikan keizinan oleh Allah. Sekiranya tidak selesai sebelah fasal, saya akan cari malam yang kedua. Adapun malam yang ketiga, 3 siri, maka saya akan tamat dan khatamkan. Cuma saya maklum siap-siap sama ada secara fizikal ataupun yang 100 orang yang sedang mengikuti secara online ni. Tajuk malam ni, 3 tajuk pertama agak berat sikit. Kalau boleh jangan skip malam ni, kerana 3 tajuk malam ni dia membicarakan tentang hembusan roh. Dia nak menceritakan tentang, sedikit sebanyak saya akan kupaskan tentang ilmu martabat 7 malam ni. Jadi malam ni mungkin panas sikit. Jadi siap, sediakan diri zuhir dan batin untuk benar-benar dapat fokus sungguh. Kerana tajuk pertama, tajuk kedua dan tajuk ketiga sedikit berat, tapi saya akan gunakan bahasa-bahasa yang akan mudah. Saya cuba rendangkan supaya contoh, dan saya akan gunakan istilah-istilah yang akan mudah difahami, insya-Allah. Inilah perlu kepada tasawuf. Jadi orang yang benar-benar hatinya bersih, dia boleh faham, dia boleh berinteraksi dengan apa yang berlaku ini. Bahkan dia akan mencapai ketenangan. Jadi inilah yang disebutkan perjalanan makrifat. Jadi perjalanan makrifat itu ialah perjalanan yang memberikan kepada penekanan bagaimana nak bersihkan kolbu kita. Kerana kolbu ni cerminan. Ya, kalau kita bawa kereta kan, kalau cermin kita penuh dengan debu, dengan hujan yang lebat, maka kita kena bersihkan. Kita kena buka wiper kita supaya kita nampak jalan. Kalau tak, kita nak memandu macam mana kalau cermin kita tak kabur, tak nampak jelas jalan, kita akan langgar kiri kanan. Begitulah ketika mana cerminan kalbu seseorang itu tidak bersih, maka dia akan ikutlah kemahuan nafsunya. Maka hidupnya dia akan langgar apapun yang tidak diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka bersihkan cerminan kalbu. Inilah tasawuf. Jadi tasawuf ialah nak bersihkan kalbu. Kerana kalbu adalah tempat tajalli Allah. Kalbu tempat Allah Ta'ala nak menyatakan tentang rahsia-rahsianya. Di sebalik kalbu, bukan kalbu yang zahir, di sebalik kalbu tu ada istilah fuadun, sirun, nur. Dan segala rahsia dan titik ketenangan dan kebahagiaan itu adalah di sebalik kalbumu. Bahkan kebahagiaan itu di sebalik kegelapan nafsumu. Ketenangan dan kebahagiaan itu di sebalik kegelapan nafsumu, di sebalik kejahatan nafsumu. Bersihkan kegelapan nafsumu, bersihkan kejahatan nafsumu, kamu akan menemui yang disebut sebagai titik ketenangan dan titik kebahagiaan yang hakiki di sisi Allah Ta'ala. Dan tidak ada perkara yang membahagiakan bagi seorang salik, perkara yang sangat membahagiakan, kebahagiaan yang sangat membahagiakan hati dan rohani para salik kepada Allah, ialah saat bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saat bertemu, berarti pertemuan dengan Allah itu adalah saat-saat keindahan dan kebahagiaan yang hakiki. Inilah yang dicari, inilah yang dimujahadahkan oleh para salik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bagi orang yang benar-benar mahukan kebahagiaan ini, maka dia bersungguh-sungguh menempuh jalan mujahadah, jalan riyadah, jalan bersungguh-sungguh dia menyucikan nafsunya, menyucikan kalbunya, menyucikan batinnya, sehingga dia mendapat kebahagiaan di sini dan kebahagiaan di sana. Kebahagiaan di sini ialah ketika dia dapat memandang Allah, dan kebahagiaan di sana tidak lain ialah ketika dapat memandang Allah. Maka di sini pun kita kena pandang Allah, di sana pun kita kena pandang Allah, iaitu di akhirat nanti. Maka menjadi satu perkara penderitaan dan musibah pada diri seseorang itu ketika mana hatinya terhijab dengan Allah.
Adapun musibah-musibah yang lain kecil, musibah kita hilang orang yang kita cintai itu kecil, musibah kita hilang perniagaan kecil, musibah kita hilang kedudukan kecil, musibah kita hilang pangkat kecil, musibah kita hilang kekayaan